بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid Bandar Kuala Krai muslimin dan muslimat yang berada di di masjid dan juga di alam maya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 29.1.24 Bersama dengan 17 Rajab 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Mazi Kitab Bahrul Mazi Syarah Sunan At-Tirmizi Mukhtasar At-Tirmizi Yang ditulis oleh Syekh Al-Marwawi dengan bahasa Melayu yang menarik perbahasannya sebab dia banyak buka orang panggil buka minda buka maklumat supaya kita faham agama ini berdasar berpaksikan kepada dalil dan huraian para ulama Islam para jemaah sekalian sambungnya kita di muka surat 131 muka surat 131 masalah hadis yang ke-75 babu ma jaa fi tahrimis salati wa tahliliha masalah 295 bab yang telah datang ia pada menyatakan tahrim tahrim maknanya permulaan yang mengharamkan solat maknanya bila kita mula ni haramlah kita dalam ibadat kita tu dia panggil tahrim dan wa tahlil dan tahlil maknanya menghalal balik ha, buka balik pengharaman tadi dengan apa? dengan salam itu bak dia bak dia ada di situ tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim mana bila kita takbiratul ihram haramlah ke atas kita perkara-perkara yang diharamkan melakukannya dalam salat dan bila kita bagi salam terangkat balik pengharaman tadi halal semula boleh bercakap boleh makan boleh berjalan dan boleh segala perkara yang diharamkan sebelumnya itu maksud bab kata syekh rahimahullah ketahuilah sekiranya wahai saudaraku adalah makna tahrim pada bab ini yaitulah tahrim bagi sembahyang maknanya permulaan kita mula salat dan haram kita buat beberapa perkara bermula dengan apa dengan takbiratul ihram nama dia pun takbiratul ihram mana takbir ini mengharamkan perkara yang halal sebelumnya dan tahlilnya iaitu tahlil menghalalkan balik perkara yang haram tadi dia itulah dengan salam mana solat kita ni antara takbir dengan salam dua tu ya dan arti tahrim itu mengharamkan yakni mengharamkan takbiratul ihram itu dengan sebab takbiratul ihram itu akan barang yang halal dahulunya ke atas orang yang sembahyang daripada segala yang membatalkan sembahyang nah, jadi ulama fiqh dia tak mau cakap banyak dia kata mengharamkan perkara yang membatalkan solat seperti makan minum kalam kalam tu bercakap buah-buah dan seumpama yang demikian itu dan arti tahlil itu menghalalkan yakni menghalalkan oleh salam itu akan barang yang haram dalam sembahyang atas orang yang sembahyang maknanya bila kita takbir untuk ihram kita tak boleh bercakap tak boleh nak makan tak boleh nak berjalan bila kita bagi salam semua boleh dan inilah yang hendak dibicarakan dalam bab ini daripada beberapa masalah takbiratul ihram itu maknanya tajuk kita ini fokus kepada takbiratul ihram lafaz-lafaz dia dan cara kaifiat dia maka sebelum membicarakan masailnya masail jamak daripada masalah masalah-masalahnya Lebih dahulu diterangkan hadisnya demikian bunyinya. Ha tengok hadis kita nombor 75. Hadis nombor 75. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miftahul salati at-tahur. Bermula anak kunci sembahyang itu ialah suci. Taharah, suci. Suci daripada hadas. Kalau ada hadas kena ambil wuduk dulu, ada besar kena mandi dan najis. Misalnya contohnya seorang itu apabila masuk ke dalam rumah berpintu yang terkunci, maka tak dapat tiada, anda dah bagi tahu dah tak dapat tiada dengan makna misti. Misti dengan membuka pintu yang dikunci itu. Macam mana kita nak masuk kalau tak buka kunci? dan membukanya tak dapat tiada mesti pula dengan anak kunci maka anak kunci itulah jadi menghilangkan mani' menghilangkan larangan sekatan mana kita nak masuk kalau rumah berpintu tak boleh masuk sebab ada mani' apa dia mani' pintu dan membukanya dengan anak kunci maka hilanglah mani' terbuka pintu kita masuk ha, ini kuat juga analogi falsafah dia ni jadi menghilangkan mana larangan seorang yang tak boleh masuk dalamnya begitulah sembah yang itu. Apabila seorang hendak memasuknya tak dapat tiada, yakni mesti menghilangkan mana yakni perkara yang menegahkan masuknya daripada daripada hadas dan najis maka hadas kena dengan berwudu kalau hadas besar kena dengan mandi dan najis itu dibasuh akan dia dibersihkannya maka itulah jadi hilang manik maka apabila hilang manik terbukalah pintu sembahyang maka itulah maksud sabda nabi sallallahu alaihi wasallam bermula anak kunci sembahyang itu ialah at-tuhur yakni bersuci ha tak juga perbahasan itu kan maknanya kalau nak masuk dalam solat mu kena hilangkan dia punya larangan dulu apa dia larangan tuhur bila kita bersuci Baru ada kunci Itu dia panggil syarak Tuan-tuan kena ingat Kita dah belajar dulu Dalam solat ni ada syarak Ada rukun Ada sunat Jadi syarak dia kena ada taharah Dengan keterangan yang di atas tadi dapatlah Makna dan maksud hadith ini Seolah-olah maknanya Harus sembah yang mana kala suci engkau Mana bila mu suci memboleh solat. Padahalnya dahulu daripada suci itu haram atas engkau sembahyang. Kalau tak ada wuduk haram kita solat. Jangan tunjuk warak tak pasal. Kenapa awak solat tu? Ikut aku laku warak. Ada wuduk kata ada no problem. Hai. Okey ni masalah besar. Haram solat waktu tak ada wuduk. Sebagaimana pintu tertegah masuk melainkan terbuka kunci. Yang mana kita nak masuk rumah tak boleh kita dibuka kunci. Maka anak kunci sembahyang itu ialah At-Tuhur Iaitu bersuci Awak nak salat dia ambil uduk dulu Atau pergi mandi dulu Baru boleh salat Dan sebeda Nabi Sallallahu lagi Wa tahrimuha takbir Dan bermula tahrim Bagi sembahyang itu ialah takbiratul ihram Tahrim ni maknanya perkara yang mulai Kita masuk dalam salat itu Iaitulah takbiratul ihram Ah, ha, ni bagus dia ni. Dia. dia buat analogi bandingan. Sebagaimana orang yang mahu mengejarkan haji, maka dia kena berihram. Dia kena ber berihram. Apa makna ihram? Ihram maknanya kena niat. Aku nak mengejarkan haji atau mengejarkan umrah dan dia pula pakai pakai apa? Pakai kain dua helai bagi lelaki-lelaki. Itu dia panggil ihram. Pakai kain itu tak apa lagi. Niat. Kalau kita pakai law ni tak jadi apa. Yang penting kita niat baru berjadi. Apa -apa jadi. Apabila sudah berihram dengan haji atau umrah tertegahlah beberapa perkara yang halal dahulu daripadanya seperti berburu memakai bau-bauan dan jima dan bercukur dan memakai kain bersarung bagi laki-laki dan sebagainya itu dia panggil ihram bila kita nak nak nak, nak buat haji umrah, kita kena berihram. Bila kita berihram, kita niat la Umrah umratan. Ketika itu haram ke atas tubuh kita tujuh tiga belah perkara haram tak boleh kita buat. Ah ha, ini dia panggil ihram. Oh, ada satu lagi. Ha, tanda tuan-tuan. Dan dia sebut kita sebut. Bila kita nak masuk Mekah, dia panggil miqat ada miqat. Miqat ni kawasan yang kita kena niat umrah situ. Niat haji tu. Nah, itu dia itu dia panggil bila kita nak masuk tanah haram dengan niat haji atau umrah maka kita kena berihram di miqat. Itu bandingnya lah. Baik, kita balik ke kitab kita takut tak habis. Apabila sudah takbiratul ihram, nasaya jadilah haram beberapa perkara yang halal dahulu daripadanya, sama juga bila kita niat ihram haramlah ke atas kita 13 perkara. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahlilu taslim. Dan tahlil maknanya menghalalkan balik perkara yang haram tadi dengan apa? Dengan salam assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi halal balik. Nah. Itu dia panggil di akhir sembahyang pada kali yang pertama. Maknanya salam yang pertama itu harukun. Salam yang kedua itu sunat. Kalau kita salam kali pertama itu halal Maka apabila telah memberi salam halal ia ha ya, ayang haram beberapa perkara yang haram dalam solat tadi jadi halal balik. Sama juga dengan dengan apa tadi? Dengan orang umrah bila dia sudah tawaf, sudah sa'i dia bercukur atau bergunting halal lah bagi dia yang larangan 13 perkara tadi dia nak pakai minyak wangi boleh nak duduk dengan isteri dia pun tak ada masalah ha, jadi nak potong rambut, rambut pun boleh jadi semua boleh hmm. dan sebenarnya lagi wala salat liman lam yakra' hamdi dan tak ada salat mana tak sah salat bagi orang yang tiada membaca alhamdulillah yakni fatihah surah fatihah dari awal hingga ke akhirnya maka tidak sah solat dia wasuratin fi faridatin aw ghairiha dan baca surah pada solat fardu dan lainnya nah, jadi ada pun ada pun uh, fatihah itu sudah sudah apa ni sudah sepakat para ulama mengatakan kena baca adapun surah Iaitulah sunat baca surah jadi sunat tidak wajib kata Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini ada riwayat daripada Sayyidina Ali dan Aisyah katanya dan bermula hadis Sayyidina Ali pada ini pada bab ini lebih bagus sanaknya dan lebih asah lebih sahih daripada hadis Abu Sa'id Al-Khudri yang kita baca sekarang dan sungguhnya telah kami tulis dia pada awal kita berwudu sebabnya dia nak ambil tahrimuha apa ni at-tuhur tadi nak ambil di permulaan hadis tu at-tuhur apa nabi sebut tadi uh, miftahus salah at-tuhur dia nak ambil situ lihat masalah 69 intah dan tiada dikeluarkan hadis ini oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya Tetapi Imam Syafi'i dan Abi Daud Ada keduanya mengeluarkan hadis ini dalam Musnad Masyafi'i dan Sunan Abi Daud Kita kata Alhamdulillah Sebahagian daripada muhakik kitab Muhakik kitabul kutub kitab ni Kitab Sunan Termizi Mengatakan sanak dia baik Melalui jalur-jalur yang ada itu Kita kata Alhamdulillah Masalah 260 Takbiratul ihram dan hukumnya ha. Kita nak takbiratul ihram Ada pun apa hukum Kata Abu Isa at tirmizi Rahimahullah Dan bermula amal atas hadis ini Maknanya para ulama telah beramal hadis hadis ini Di sisi ahlul ilmi Dari kalangan sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum dan mereka yang kemudian daripada mereka itu dipanggil tabi'in dan dengan dialah memilih pandangan mengatakan takbiratul ihram ni hukumnya wajib iaitu lah Sufyanus Sauri, Ibn Mubarak, syafii Imam Ahmad dan Ishaq bahawa tahrim sembahyang itu ialah dengan takbiratul ihram, maknanya kunci nak masuk kepada solat itu bermula dengan takbiratul ihram. Kata Abu Isa dan telah aku dengar akan Abu Bakar Muhammad bin Aban tukang tulis bagi Waqi' berkata ia. Ya, telah aku dengar akan Abdul Rahman bin Mahdi berkata ia. Jikalau dimulai seorang akan sembahyang dengan 70 asma Allah. 70 asma Allah. Ar-Rahim, Al-Wadud, Al macam-macam al lagi ada. Dan tiada ia memulai dengan takbiratul ihram, tak mula dengan Allahu Akbar. Nasaya ya, tiada memadai sembahyangnya tak sah tak jadi takbiratul ihram sebab nama dia takbir kalau kita gaya ya ar -rahimun rahman jadi tarhim bukan takbir nah, maka tidak sah masalah 261 takbiratul ihram itu tertentu dengan lafaz Allahu akbar kata Imam Syafi'i rahimahullah dalam al-um dan barang siapa pandai ia mengucap takbiratul ihram Mana orang ini boleh cakap Bukan mu'allaf Bukan orang baru mari Bukan budak-budak baru mengaji Nah saya tiada sah Tiada terbilang masuk ia dalam sembahyang Melainkan dengan takbiratul ihram sendirinya Jadi kalau orang ini pandai Dia kata benda lain tak jadi Dia kena kata Allahu Akbar juga Baru jadi dan bermula takbiratul ihram itu iaitulah Allahu Akbar kata Imam Syafi'i dan tiada ada masuk dalam sembahyang dengan yang lain daripada takbiratul ihram itu sendiri guna ucapan lain tak jadi katanya lagi dan jikalau berkata ya Allahul Kabir ha dia tukar Allahul al Kabir Allahul Azim Allahul Jalil ataupun dia tukar alhamdulillah subhanallah atau barang yang tersebut nama Allah nasya tiada masuk ia dalam sembahyang melainkan dengan takbiratul ihram itu sendiri minti dengan lafaz Allahu Akbar sebab apa kenapa sebab tak ada riwayat yang menyebutkan nabi kita Sallallahu alaihi wasallam menggunakan lafaz lain ketika takbiratul ihram daripada Allahu akbar. Maka Nabi bagi arahan wa sallu kama raitu muni usalli. Mu salat seperti mu tengok aku salat. Masalah 262. Masalah takbiratul ihram dilebihkan dari dari lafaznya apa hukumnya? Ha, dia dia ditambah. Hukum menambahkan lafaz takbir. Kata Imam Syafi'i dalam Al-Um Dan jikalau berkata seorang Allahu Akbar min kulli syai'in wa a'zam Haa, bagaimana itu? Allahu Akbar Kabira Maka sungguhnya telah takbir ia Dan bertambah ia dengan suatu yang lain Jadi boleh Sebab lapak takbir Allah kebap itu ada Maka hukumnya ke atas orang yang takbir demikian Masuk ia dalam sembahyang dengan takbiratul ihram namanya itu. Jadi sah lah semayar ni, sah. Cuma tidak elok sebab lafaz itu tidak diguna oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mau tambah-tambah? Dan lebih yang ditakjil, lebih yang ditambahkan dan itu sunat padanya. Maknanya tidak tidak hak wajib il ya. Hak lebih tu sunat dan terbilang masuk dalam sembahyang jika berkata seorang itu Allahul Akbar dia tambah alif lam lapa ori dianya Allahu Akbar tapi dia tambah alif lam Allahul Akbar dan demikian ini bernama takbiratul ihram jua sah maka bermula lebih alif dan lam itu tiada mengubahkan makna takbir jadi sah sebab tak ubah makna Masalah 263. Masalah takbiratul ihram dan Quran wajibkah kita belajar? Ah ha, dengar ni para jemaah. Jemaah di alam nyata di alam maya tu kita belajar bahasa Arab ni wajib ke sunat? Ha, Imam Syafi'i kata seorang muslim wajib belajar bahasa Arab. Ai. Kanyak kalah -kanya dak? Nak pergi belajar al-jumhuriyah Kau kita ni? Tak derah. Tua dah ni apa maksud dia maksud dia nya kata Imam Syafi'i maka barang siapa tiada pandai mengucap takbiratul ihram dengan bahasa Arab boleh dan sah sembahyang itu mengangkat takbiratul ihram dengan bahasanya dan lurahnya kalau dia tak pandai dia mualah baru masuk Islam tadi kita nak ajar apa tak butir lagi boleh dia dia pakai kata Allah Maha Besar jadi dan wajib adanya belajar takbiratul ihram dan Quran Al-Fatihah. Quran itu Fatihah. Dan tasyahud dengan bahasa Arab. Nah, maka Imam Syafi'i buat kesimpulan di sini para jemaah sekalian, bagi setiap muslim wajib dia kena belajar bahasa Arab. Apa dia? Takbiratul ihram, Al-Fatihah, tasyahud. Apa lagi dia kena belajar? Salam itu semua kena bahasa Arab dan wajib atanya belajar apa ni belajar Quran maka jika sudah tahu akan takbir itu dengan bahasa Arab nasyaya tiada madai sembahyangnya melainkan bahawa didatangkan dengan bahasa Arab jua intaha taklih bahasa lain masalah 264 takbiratul ihram dengan bahasa Melayu apa hukumnya ha ah, bagus ni tuan syekh kita ni rahimahullah Ha, dia dia mari benda-benda yang -benda duduk belegar dalam kepala kita dia jawab. Pada itulah anak suka kita ni walaupun dia pendek, ringkas tapi memberi jawapan kepada kita. Kalau kita nak barang kita nak tahu. Kata Imam Syafi'i dalam Um dan jika seorang itu tahu bahasa Arab dan lainnya kamu hendak datangkan takbiratul ihram itu dengan terjemah bahasa asing. Ia tiada diucapkan dengan bahasa Arab nasyaya tiada terbilang ia masuk dalam sembahyang kira tak sah tak jadi kata syafi'i ada pun memadai takbiratul ihram dengan bahasanya dan lorahnya yang bukan Arab itu ialah selama tiada pandai ia mengucap dengan bahasa dengan Arab maka bila sudah pandai nasyaya tiada memadai ia melainkan dengan Arab jua jadi kita bagi kita bagi tempohlah 3 hari kau belajar nah mu'allah masuk Islam Aku pergi 3 hari belajar Lepas tu tak boleh ha, Kena puluh ni Ni ada setengah mu'allah ni masuk Islam Di jabat kodi Jabat agama Dia bukan tanya macam mana mau solat. Dia tanya bila dia boleh angkat nikah dengan gawai dia Pasal ha, setengah mu'allah ni lorak ha, Anak pergi jabat kita Jabat atas bukit Kodi panggil Tengok orang yang masuk Islam jadi saksi Eh hey, sudah-sudah tanya lah Bila mau angkat nikah Kata belajar mana junuk dulu kak marah kita kau nak bawa dia tu malu kita kau tanya dah ha ini kita kena bagi kepahaman kepada saudara-saudara kita yang baru masuk Islam jangan gopo, belajar dulu belajar dulu solat mandi taharah nah pandai tu kita akan ikoh lah jangan bimbel kata orang tidak lari gunung dikejar ni naik nak oh gunung dah mana gunung tak lagi ah penak nah baik Tengok kita kita ni. Adapun kata Syafi'i, adapun madi takbir tu dengan bahasanya dengan lugahnya yang bukan arah itu selama tiada pandai ia mengucapkan dengan Arab maka bila sudah pandai nah ada tiada ia melainkan dengan Arab jua dan bunyi ucapan bahasa Melayu itu Tuhan Maha Besar. Ha, Tuhan Maha Besar itu Melayu Melayulah. Kalau orang putih, gapo dia katalah kau putih biar jadi. Masalah 265. Masalah takbiratul ihram yang lupa mengangkatnya, apa hukum? Eh. Hey. Orang ni logak sangat mari. Dia masuk masuk terima nak rokok dah. Dia ubah kaki gak. Pakai tak takbir dah. Pakai selalu rokok. Takbir ihram lehram tak ada Ataupun dia lupa nak kata macam mana Haa ni apa jadi Dia gigi pakai semaya tu bismillah lalu Tak ada takbir apa hukum? Kata Imam Syafi'i rahimahullah dan barang siapa lupa mengangkat takbiratul ihram maka sembahyang hingga hingga didatangkannya dan dikerjakannya sekalian perbuatan dalam solat. Contohnya orang ni tak takbiratul ihram. Dia pakai mari bismillah selalu. Masuk rakaatnya kedua dia pun mikir, "Eh, hey, aku tak takbir tadi." Dia pun takbir semula. Allahu akbar. Ah, baru mula solat Yang tadi cancel Tak kira tu Sebab dia tak semaya lagi hmm. Didatangkan akan dia Sekalian perbuatan solat Lepas pada tu kena mula balik Menunggal ia atau apa menunggal ia mana dia solat seorang individu ataupun imam atau dia makmum tak kira selagi tak agak takbiratul ihram maka tak sahlah solat dia nasaya mengulang ia akan sembahyang dan jika tiada ia dan jika ia ingat dan ingat dan jika ingat ia kemudian pada serkaat sembahyang itu ataupun kemudian daripada dua rakaat sembahyangnya akan bahawasnya tiada ia mengucap takbiratul ihram nasaya memulai ia akan mengangkat takbiratul ihram pada tempatnya itu hal keadaannya niat takbir mulai sembahyang di mana-mana tempat dia teringat dia takbir situlah baru bermulanya salat dan dibuang akan perbuatan sembahyang terlalu daripada sembahyang tidak dikira tidak dikira solat. Kalau dia baca Fatihah tadi boleh pahala. Pahala baca Fatihah tapi bukan solat. Kerana bukannya yang telah terbuat itu sembahyang. Dan jadilah ketika mengangkat takbir itu masuk ia dalam sembahyang baru bermula solat ketika itu. Kata Syafi'i rahimahullah dan tiada aku peduli akan seorang yang sembahyang dengan tiada takbir tu ihram tadi akan belum memberi salam. Tak jadi salah apa lagi. Maka segala perbuatan yang tiada dengan takbir tu ihram tu semuanya terbuang. Tak masuk dalam kira-kira salat. Mungkin dia boleh pahala zikir, boleh pahala baca Quran kerana bahawasnya bukan ia dalam sembahyang. Kata Syafi'i rahimahullah dan sama ada sembahyang ia di belakang imam ataupun sembahyang seorang diri sama aja tak jadi belakang masalah 266 takbiratul ihram yang lupa makmum mengangkatnya apa hukum ha, jadi makmum terlupa nak takbiratul ihram imam tak lupa kata imam syafie maka jika lupa seorang yang sembahyang akan takbiratul ihram Maka mulalah ia pada tempat ia ingat Dalam sembahyang Di mana awak ingat Di situ kita mula takbir Dan tiada berhajak berubah tempat Jika dikendaknya tiada berubah Mana takkan Kita duduk sini tak Kita tak ingat Patut kena berhenti Gimana lain tak Tempat yang sama Boleh je kita teruskan Dan jika berubah ia Maka tiada apa salah hatanya Ubah tempat pun tak salah. Yang pentingnya awak baru mula semayang sekarang. Dan jika ada ia makmum yang lupa akan takbiratul ihram, maka demikian itulah juga. Dia makmum, imam tak boleh nak cover hak dia lupa. Imam pun tak tahu dia lupa. Yakni memulai ia akan takbirnya itu pada masa ingatnya. Kemudian daripada itu terbilanglah ia dalam sembahyang pada masa ia takbiratul ihram tadi. Jadi berapa rakaat dia tinggal tanpa takbir? Dia kena tambah lah nanti Bila imam bagi salam Dia kena naik Tambah rekaat Kata syafi'i rahimahullah Maka jangan menghabis Ia akan perbuatan sembahyang Yang tiada ia masuk dalamnya Dengan takbiratul ihram Hei Ada orang tanya Waktu dia rokok ke dia takbir Tak Kita tak takbiratul ihram Tapi waktu nak rokok takbir Waktu nak sujud takbir Tak jadi ke? Tak sebab apa tak jadi? Sebab dia tak niat takbir tul ihram Dia niat takbir intiqal Maka dia kena niat tiga tu Saja aku takbir dengan niat solat Baru jadi ha, Itu perbezaan Di antara takbir saja Takbir intiqal Dengan takbir tul ihram tak jadi ha, Jadi kita kena ingat dua tu Baik Kata Syafi'i Maka jangan menghabis ya, Maka tak sebab Jangan teruskan Berhenti dulu Takbir baru buat Masalah 267 Takbir langsung rokok Menurut imam apa hukumnya ha, Ini ada setengah orang ini Dia mari masjid Imam tengah rokok Dia belajar ilmu masbuk muafiq ni Kalau kita rokok sekali dengan imam Boleh satu rekaat dia pun pakai Allahu Akbar rokok selalu. Apa hukum? Ha nah, ni tanda boleh ni. Ada juga mungkin orang buat lagu ni, kan? Kata ini dalam Um, maka jika ada seorang itu mahu jadi makmum, kemudian mendapat ia akan imam dahulu daripada rukuknya atau dalam rukuk. Kita pergi main rokok dah. Wasjud apa ni? Akhir dah surah. Ataupun iman dalam rokok. Maka mengangkat takbir ia akan satu takbir Maka hukumnya ada padanya tafsil Mana ada ada orang panggil tafsil Ada huraian Iaitu Jika diniatkan takbirnya itu akan takbir tul ihram Nasaya memadai sembahyang Mana kita takbir mula-mula kita masuk Allahu Akbar Niat takbir tul ihram Jadi Maka jadilah ia masuk dalam sembahyang dan jika berniat ia akan takbir rokok nasaya tiada terbilang ia dalam sembahyang jadi kalau dia kata mu takbir ke apa sah ni takbir rokok oh. takbir, takbir tak darah oh. maka tak jadi solat tak jadi tak jadi solat pasal apa sebab dia tak takbir untuk ihram ingat tuan-tuan ni -tuan. dan jika takbir ia tiada berniat satu daripada keduanya maka bukan juga ia masuk mahal. dia tak niat ke apa-apa takbir tak pun tak takbir rokok sudah pakai Allah maka tujuh lalu tak jadi sebab tak tahu takbir apa tu ha, nah, ini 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 adalah bak masbu, orang bagi masbuk masalah 268 takbir sembahyang eh, takbir sambil rokok apa hukum hak ni sambil-sambil Allahu Akbar salam kata syafi'i dalam um dan mengangkat takbir tul iram seorang dan berniat ia akan perdu padahal ia sedang rokok nasyaya tiada memadai akan dia dan tiada sah sembahyang itu sehingga mengangkat takbir ia dalam keadaan dia qiyam ha, maka kita kena qiyam dulu kita duk diri Allahu Akbar barulah Allahu Akbar yang kedua untuk rokok kalau rokok tak Allahu Akbar pun tak apa ha, sebab dia panggil sunat hai'ah itu kata syafi'i maka jikalah seorang takbir dalam rokok itu makmum Kemudian bangun ia mengangkat takbiratul ihram dan rokok lain Maka dapatnya akan imam belum mengangkat akan kepalanya daripada rokok Nasaya dihukumkan dia dapat satu rekaan Dia dia salah dia otomatik pergi rokok lalu Dia kata salah dia bangun takbir semula Lepas tu rokok balik Sempat dengan imam maka dia rasa, dia satu rekaan Dan jika tiada dapatnya hingga mengangkat ia akan kepalanya daripada rokok mana tu imi angkat kepala daripada rokok Dia baru nak turun Maka sungguhnya luput akan dia oleh rekaat itu Tak satu Kita pakai duduk diri Kiam selalu nah, Cuma bila imam Imam uh, Bagi salam nanti Tambah satu rekaat Itu kaedah dia Masalah 269 Takbir dengan tiada diniatkan apa-apa Ah, Pakai tak niat Allahu Akbar Apa hukumnya Kata Syafi'i rahimahullahu taala dan wajib atas yang sembahyang bahawa mengangkat takbir ia dalam berdiri. Wajib kita nak takbir ketika kita qiam. Ini termasuk juga orang yang solat atas kursi. Sedangkan dia boleh berdiri. Dia kena bangun. tak ramai orang ni. kursi mari masjid. Siapa-siapa masjid akan buka kursi, bawa duduk takbir. La qiam tu wajib. Qiam tu rukun. Hal keadaannya niatkan fardu Dan tiada ada terbilang masuk dalam sembahyang Melainkan dengan menyempurnakan takbiratul ihram Dan jika kurang daripada takbir itu satu huruf Nasaya tiada terbilangnya dalam sembahyang Melainkan dengan menyempurnakannya Hal keadaannya sedang berdiri nah, Ini dia tekan sangat Dalam ketika dia sedang kiam dan jikalau tinggal daripada takbir satu huruf yang didatangkannya dalam rukuk atau sambilnya atau dengan ketiadaan beri, nasihat tiada masuk ia dalam sembahyang fardu dan jadilah ia masuk dalam sembahyang sunat hingga habis ia dengan salamnya, kemudian diulangnya takbir dengan berdiri maka disempurnakan takbir. Sebab orang sembahyang sunat boleh sambil duduk. Orang sembahyang sunat boleh sambil duduk. Uzur kata uzur, dua-dua itu boleh. Cuma orang uzur boleh pahala penuh orang okay, yang tak uzur boleh paruh separuh kita pilih lah kita uzur ke tak uzur tengok sendiri masalah 270 takbir dan kiraah orang orang kelu ha, tulis tepi kita tu hukum takbir orang pekak orang okay, bisu kerah lidah macam mana lidah dia tak nak kata takbir tak nak kata Allah oh, kah gitu. Ha, Nasallallahu salam wa Kita minta Allah selamatkan kita. Kata Syafi'i dalam um, dan jika adalah orang yang sembahyang itu kerah lidahnya hendaklah digerakkannya lidahnya. Gerak lidah juga. Biarlah bunyi au au pun tak apa. Mengucapkan takbir sekuasanya semampu dia. Dan habiskan gerak itu lebih daripada kuasanya atasnya. Jadi sekat mana kita mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lebih daripada itu tak ada dan memadai akan dia yang demikian itu kerana bahawasanya memperbuat ia akan sekuasanya semampu dia dan tiada atasnya lebih daripada itu tak lebih daripada itu sebab Allah Ta'ala tak, tak letak kita benda yang kita tak mampu la yukallifullahu nafsan illa usaha itu yang kita mampu kata Syafi'i dan bersamaan jua pada hukum ini atas orang yang keluh dan terpotong lidah dan mereka yang datang ke atas lidahnya barang yang tersebut Man lidah dia terkerak ataupun lidah dia kerah tak nak kata Allah Akbar dan begitu juga memperbuat sekalian orang ini pada kiraat baca fatihah dan tasyahud dan zikir dalam salat semuanya kita gerak lidah kita yang faham orang sebelah tak tahu apa itu dia panggil keunzuran masalah yang berikut 271 takbir dengan nyaring dan mengangkat suara apa hukumnya ha, hai. setengah orang ni kalau akak takbir satu masjid dengar nah, Allah Allah ya. tokang itu email dia apa hukum kata Imam Syafi'i dalam um dan aku suka bagi imam menyaringkan ia dengan takbirnya dan dinyatakan bunyinya dan tiada melerek-lerek bunyi dan tiada berpotong-potong. Ha, jangan duduk narik panjang doa. Oh, Allahu akbar. Jadi panjang. Ha, panjang, ambil sakat mak hak dicukup cukup lah tak usah Dan bagi si makmum pun demikian itu melainkan jangan nyaring akan suaranya pada takbir bahkan memperdengar ia akan dirinya dan mereka yang berdiri di rusuknya itu pun paling kuat. Eh, kita makmum kita kena dengar ke kita ya. Sama ada kita takbir ke, kita baca Fatihah ke, baca apa-apa pun dengar. Ini di antara hikmah kenapa Allah Taala buat mulut dengan telinga sambung. Jadi bila kita baca Allah kita dengar, telinga ni dengar selalu. Ha, kalau telinga duduk kaki, ha penat kita. Ha. kepada Allah khabar. telinga kata okey. Penat. Telinga duduk sini, mana kalau kita bui orang lain dengar tu, maknanya itu kuat, kuat dah. Pasal ada setengah orang ni kata kena orang alik kanan ke alik kiri kena dengar. Kata tak boleh mengganggu orang itu. yang paling tinggi kalau orang, orang sebelah kita yang paling tinggi dengar. Allahu akbar dengar. Lebih pada tu jangan. Dan bagi uh, jika dikendaknya akan tiada melampaui akan dia. Kalau kita nak melampau dalam takbir kuatlah dan jika tiada memperbuat akan yang demikian itu oleh imam dan tiada juga oleh makmum dan memperdengar kedua akan dirinya saja nasyai memadai tu ime buat dengar dia sore apa tu orang nak ikut lagu mana nah, orang nak rokok macam mana nah, itu masalah tapi kalau kita makmum maya sore ber biar kita dengar kita seorang cukup dan jika tiada mendengar keduanya akan dirinya Hai, pakak tak dengar bunyi senyap orang panggil. Ada hari ke? Guna bunyi senyap tu tak bunyilah. Tak sah. Imam pun tak sah, makmum pun tak sah. Ha, nah saya tiada madai. Dan jika tiada mendengar keduanya akan dirinya tiada madai dan tiada ada ia takbir yang memadai hingga mendengar keduanya akan dirinya. Ha, dia, dia kena dengar dia sendiri. Baulah jadi sah. Ada dua lagi masalah insya-Allah kita tamatkan bab ni. Masalah 272. Takbir perempuan bagaimana rupanya? Ah, dengan ahli muslimat. Muslimat nak takbir setara mana? Berapa volume dia kena angkat? Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala dan tiada -tia orang yang sembahyang itu dari kalangan laki-laki dan perempuan bersamaan jua pada takbirnya melainkan bahawasanya perempuan-perempuan itu jangan nyaring suaranya pada takbir itu lebih daripada memperdengarkan dirinya jadi wanita kena takbir takwi takbir dia setakat dia dengar di telinga dia ya jangan lebih pada itu <tuh> dan jangan jadi imam seorang daripada mereka itu dan jika jadi imam daripada mereka itu sukalah aku bahawa mendengarkan mereka itu akan dirinya jua ini untuk orang, -orang perempuan mana orang perempuan ni Pelik sikit Kalau dia jadi imam Mok imam Bukan pak imam Dia kena duduk tengah-tengah soft Soft Bukan kata depan macam tu Imam kita sindak Tengah soft Dia duduk situ ya ha, Takbir dia pun Suka dia dengar Orang sebelah tu Dah dia takbir Memadai Dan jika meninggikan suara Atas perempuan-perempuan yang lain Dan dan jangan tengok, Jangan meninggikan suara Atas perempuan yang lain ha, Larangnya aja. Maka apabila mengucap takbir turun dan bangun hendak direndahkan suara daripada pada takbir itu. Maksudnya ini dia punya SOP lah supaya kita tahu. Dia sebenarnya kalau kita imam yang ada seni solat, seni imamah, kita boleh tahu dia dia takbir rokok ke sujud ke bangun ke yang ke boleh tahu. Tasyahu awal ke tasyahu akhir kita boleh kesan. Ada setengah odak-odak odak, -odak lah ni dia pakai takbir belakang tak tahu itu dia panggil tak ada seni. Apa tahu? Ini kalau kita kata kita takbir antara dua sujud, apa ni? Dua sujud. Allahu akbar. Takbir nak bangun. Allahu akbar. Takbir nak tasya akhir pula yang pula. Allahu akbar. Jadi ada seni. Kalau orang mari dia, oi. Ah, habis roh. Lopak kau itu dah. Itu dia panggil kesenian. Dan memang penting pun. Baru orang okay, okay, yang mari pula, dengar biasa gini dia tahu ha. Tapi kita ni macam Macam kadang-kadang tu hilang seni kita Azam kita ke azan Azam pertama, azam kedua Dia kena beza kalau hari jemaat Azam pertama tu lawa dia panjang Sebab apa? Sebab kita nak panggil orang mari Azam kedua orang kupur dah Macam mana bagi tahu tu Imeh tak tahmin barat tu Ha, ada luar masuk ha, أي. baik Masalah yang terakhir 273. Takbiratul ihram itu wajib ke sunat. Ha. Ah. <laughs> tu kita tak ke dia. Biasa dia letak awal hukum. Sebab benda ni khilaf. Wahai saudaraku dengan perkataan Imam Syafi'i dalam beberapa masalah yang di atas itu tahulah. Fahamlah kita akan takbiratul ihram itu wajib termasuk dalam rukun salat takbiratul ihram kata Imam Nawawi rahimahullahu taala tuan-tuan kena ingatlah dalam kitab ni kitab Bahrul Mazi ni tuan syekh kita sama dia dia nukil direct kepada Syafi'i kemudian dihuraikan oleh Imam Nawawi dalam kitab dia Al Majmu' ke dalam kitab dia Syarah Sahih Muslim ini dipanggil gaya penulisan tuan syekh jadi alhamdulillah ana banyak-banyak berdoa kepada tuan syekh kita ni rahimahullahu taala Allah taala bagi rahmat yang luas kerana dialah memperdengarkan nama Imam Syafi'i dalam kuliah-kuliah kita. Kalau kita duk mengaji kita kita tak sebut Imam Syafi'i. Dia sebut Imam tu Imam ni Imam Ghazali, Imam Rafi'i, Imam Ibnu Hajar, Imam Ramli, Imam Syafi'i jarang sebut. sebab orang tak baca kitab Om, tak baca. Tapi Syekh ni dia perkenalkan kita kepada kalam Imam Nafsu. Kalam cakap apa ni? Kata-kata Imam Syafi'i sendiri istimbak dia dalam kitab Al-Um. Jadi alhamdulillah dia jasa dia besar. Mudah-mudahan Allah Taala tempiaskan jasa dia kepada kita yang baca kitab ni juga dan tuan-tuan yang suka dengar juga mendapat rahmat daripada ilmu yang disampaikan insya-Allah. Baik. Kata Nawawi dalam syarah Muslim dan bermula takbiratul ihram wajib di sisi Imam Malik dan As-Sauri dan Syafi'i dan Abi Hanifah dan Ahmad dan sekalian ulama semuanya dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabiin dan mereka yang daripada mereka itu yang kemudian daripada mereka itu radhiyallahu anhum melainkan barang yang ha nah tengok dia guna kalimah barang yang menghikayat akan dia oleh al-Qadhiyah Rahimahullah taala dari dalam satu jamaah daripada Said ibnul Musayyib dan al-Hasan biasanya ulama-ulama uh, Pakokhilah ni kalau sebut Hasan dia pergi ke Hasan Basri al-Hasanul Basri kalau tuan-tuan tulis al-Hasan letak alif lam baru tak tukar al-Hasanu yani al-Basri dan Az-Zuhri Al dan Qatadah dan al-Hakam dan Auza'i ini semua ni ulama-ulama mujtahidun. Cuma dia tak ada murid, tak ada mazhab. Dia mau ni kata apa? Sunat. Takbiratul ihram sunat dan tidak wajib. Dan bahawa masuk dalam sembahyang itu madai padanya dengan niat. Niat saja cukup. Kata Nawawi, Ai ini ini cara orang tua berfikir. Orang ulama berfikir lain. Kata Nawawi dan tiadalah aku sangka akan ini sah mana sahih daripada ulama yang disebut itu serta beberapa hadis yang sahih hadis sahih ada nabi kita tak tinggal takbiratul ihram dan nabi perintahkan wasallu kama raaitumuni usalli tiba-tiba kita kata sunat je ha. serta hadis Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda miftahul salati tuhur bermula anak kunci sembahyang itu bersuci wa tahriru wa tahrimu takbir dan pengharaman mana permulaan solat itu mesti takbir takbir itu nama dia takbiratul ihram wa tahlilu taslim dan tahlil menghalalkan membuka balik solat itu dengan salam alhamdulillah tamaklah kita dalam bab ini bab hadis yang ke-57 maaf hadis 75 terbalik dan insya Allah kita akan datang pula hadis yang ke 76 dalam CD yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.